Yang pencen seringgit tu jana kata apa? Dia nak jujur. Ha? Apa? Pencen seringgit tu jana? Pencen dapat seringgit lah. Itu GTA lah. Lepas apa? Polis tu kena pencen dapat seringgit lah. Kajak eh. Curi punya ada pencen saya. Ada tak nak pencen seringgit tu? Ada. Lepas apa? Boleh dapat seringgit? Kajak eh. Kajak lah pulih pencen seringgit. Timak mati ke? Puli timak mati puli. Dah eh, pencet sengit. Puli timak mati hanya anak puli. Aku ha, dah nak tutup peka ni pun tak di luar kan tadi kelompok bang. Pencet sengit lah. Anak dalam senyamu tengok pintu boleh apa ni timak. Pencet sengit lah. Tak pencet sengit apa ni timak mati tanya. Apa mak tu? Tak buka. Abang kata pencet sengit aja. Aku bahagian tu bahagian tu tak buka. Dia tengok mati semua. Kadang dia cari dia apa yang tak pergubu tukang kereta apa-apa ni tengok. Dia dibunuh tu weh. Kau dapat bayaran sangit sajalah kawan tu. Ya kan. Eh, macam-macam cerita dah.